投票是有人投票了，啊啊，投票有人投票了，啊，投票定有人投票，输胜还不懂呢。Ya, kita sedia maklum, sekarang ni COVID-19 ni kita dah duduk sama dengan dia. So apa yang saya boleh cakap, kalau nak apa, kita terpaksa duduk dengan dia, dan yang kita boleh buat untuk amalkan SOP sajalah. So at least mesti ada satu distance atau SOP yang diorang kena ketatkan untuk mengelakkan pada perkara itu berjangkit lah. Hui Rong, kadang yicin de guansi, so mek ren pa ren cao duo, so yu hui you xie ren, wo you ting dao you xie ren shuo, xian ze bu qu tou jiang zi a. 我们认为这次的这个周选哦，我觉得是很不适合我们去投票的。为什么？因为我们觉得哦，因为疫情还在进行，还在有嘛，不是没有嘛，对吧？那人民哦，这种时候去投票，万一有什么事情发生呢？对不对？对我们人民很不公平。Kalau itu sebagai kewajipan, saya akan datang mengundi. Sebab itu adalah kewajipan kita sebagai rakyat Malaysia untuk kita tentukan siapa yang lebih berhak untuk kita bagi dia, sokong dia untuk dia bela rakyat. Saya akan pergi投票. 为什么不说啊？因为我觉得就是还是希望可以改变一下现在马来西亚的一个这样子的一个环境。我看到他办赢的时候也是讲会改变，可是也没有改变到，人民还是一样的辛苦，就是找不到刺，就是这样。还是所以可是就把这到市区就比较有这种派食物这样啊，但是在比较乡下的地方就比较少。有一点给钱啦，给东西吃啦。Satu saya dah kerja Melaka, lepas PRN ni harap menjadi lebih baik lah. Tak ada isu-isu yang lompat parti, tak ada isu-isu rasuah, tak ada isu itu. Yang penting dia boleh mentadbir kerajaan negeri dengan lebih baik lah. Itu saja.